Okay guys, so kita sekarang dekat Bazar Ramadan Sepanjaya. So kita akan tengok peniaga-peniaga kecil di mana kita akan beli semua makanan di peniaga-peniaga kecil untuk support kita punya peniaga, okay? So jom. Okay. So terima apa? Kalau apa? Abang kira je semua ni. Kita beli semua. Tapi abang bagi kawan. Boleh eh? Ya kak, cik, saya nak beli semua. Nak beli semua sekali, akak kira berapa? Ha? Nanti akak bagi sedekah orang, boleh? Boleh. Okey dek, saya nak beli semua kat atas meja ni. Tapi adik bagi sedekah wang, boleh eh? Saya nak beli semua kat atas meja ni. Ha, adik bagi wang. Tapi adik kira berapa? Saya nak bayar. Saya nak beli semua kat atas meja tu, dengan laksa, dengan rojak semua, dengan ni semua sekali. Okey. Pakcik kira apa tu, pakcik sedekah orang lah. Okey. Bila ambil je. Ya, nanti bagi dekat wang. Okey, baik, ambil.